Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 8 September bersama saya Nazira Syaringat dan berikut tajuk utama malam ini. Imam Nafi Rogol Adi Ipa. Juga pelajar tingkatan 1 maut di Gilis Lorik. syarikat di Malaysia perlu mempelbagaikan potensi halal dengan mencari keunikan sendiri dalam usaha untuk menembusi pasaran halal yang belum diterokai. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, ini kerana industri yang dijangka mencecah 14 trilion ringgit menjelang 2008 itu berpotensi besar dalam membangunkan ekonomi negara. Halal tidak tertakluk kepada penyediaan makanan dan minuman sahaja. Tetapi ia juga sesuai diaplikasikan dalam pelbagai sektor industri dan perkhidmatan dan konsep halal terbukti bersifat sejagat untuk digunapakai oleh semua. Peluang bagi pembangunan industri halal sentiasa terbuka luas berikutan populasi muslim global kini mencecah 1.9 bilion pada tahun lepas. Tambahnya halal juga tidak terhad dan sesuai untuk semua pengguna tanpa mengira bangsa dan agama kerana ia berkait rapat dengan jaminan kualiti pemuliharaan persekitaran, integriti dan ketelusan data serta amalan perniagaan yang lestari. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis perasmian pameran halal antarabangsa Malaysia ke-18 MIHAS 2022 di pusat pameran dan perdagangan antarabangsa MITEC pagi tadi. Dalam parti itu beliau turut menegaskan sebarang isu yang terkait dengan jaminan halal perlu ditangani dalam usaha mempromosikan industri halal negara kerana ia berisiko untuk merosakkan imej halal yang telah diusahakan kerajaan selama ini. Jaminan halal tersebut merangkumi keyakinan pengguna, penyeragaman, pensijilan dan akreditasi. Sejak 1974 sehingga kini, lebih 8,000 syarikat di Malaysia telah mendapat pengiktirafan halal di mana lebih 20% daripadanya adalah syarikat pengeksport. Dalam hari itu, Datuk Seri Ismail Sabri menegaskan beliau akan terus fokus mengenai isu rakyat berbanding isu politik seperti desakan untuk mewujudkan jawatan timbalan Perdana Menteri TPM. Jelasnya status empat menteri kanan sedia ada sudah memadai dan keistimewaannya hampir sama dengan tugas TPM. Dan pada hari ini saya selaku perdana menteri lebih menumpukan fokus untuk memulihkan ekonomi, yang untuk menyelesaikan isu-isu yang berkaitan dengan rakyat seperti kos sara hidup yang meningkat dan sebagainya. Saya rasa itu lebih penting. Fokus utama adalah untuk uh, mengurangkan tekanan kepada rakyat dari segi kenaikan harga dan sebagainya. Yang keduanya dari segi memulihkan ekonomi. Saya rasa rakyat nak dengar perkara ini. Saya lihat dari segi komen-komen dalam media sosial dan sebagainya, rakyat nak perkara ini. Beliau berkata demikian bagi mengulas pertanyaan berhubung Kabinet di bawah pimpinannya yang tidak mempunyai jawatan TPM sebaliknya hanya terdapat empat menteri kanan. Antaranya adalah Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, Datuk Seri Hishamuddin Hussein, Datuk Dr. Razi Jidin serta Datuk Seri Fadilah Yusof. Seorang imam dihadapkan ke Mahkamah Session I Keroh hari ini atas 12 pertuduhan berogol melakukan seks luar tabi'i dan amang seksual fizikal terhadap adik iparnya yang kini berusia 14 tahun sejak 5 tahun lalu. tertuduh yang berusia 40 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah, sejurus semua pertuduhan berkenaan dibacakan secara berasingan di hadapan Hakim Sabri Ismail dan Nariman Badrudin. Mengikut enam pertuduhan di bawah Seksyen 376 Kurungan 2 Kanun Kesiksaan tertuduh didakwa merogol seorang kanak-kanak perempuan sejak berusia 9 tahun 2 bulan sehingga 13 tahun 11 bulan bagi kesalahan itu tertuduh berdepan hukuman penjara antara 10 hingga 30 tahun serta sebatan jika sabit kesalahan manakala bagi empat pertuduhan mengikut Seksyen 14 Kurungan A Akta Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017, bapa empat anak itu boleh dipenjara sehingga 20 tahun dan sebatan selepas didakwa melakukan amang seksual fizikal terhadap mangsa dengan berapa bahagian sulit kanak-kanak itu. Tertuduh turut didakwa atas dua lagi pertuduhan melakukan persetubuhan yang bertentangan dengan aturan tabi'i dan didakwa Seksyen 377C Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara 5 tahun hingga 20 tahun dan sebatan. Kesemua kesalahan itu dilakukan antara September 2017 sehingga Jun 2022 lalu di dua lokasi berasingan di sebuah rumah di Taman Sri Krayung dan di Jalan Simpang Badak daerah Jasin. Terdahulu pihak pendakwaan memohon mahkamah tidak memberikan sebarang jaminan terhadap tertuduh dengan mengambil kira kesalahan dilakukan adalah serius. Bagaimanapun selepas mendengar hujahan kedua-dua pihak, mahkamah menetapkan jaminan RM79,000 bagi kesemua pertuduhan dan menetapkan 6 Oktober ini untuk tarikh sebutan semula kes seorang pelajar tingkatan satu maut selepas digilis sebuah lori di persimpangan persiaran Hamzah Alang Meru semalam. Kejayaan, kejadian dipercayai berlaku kira-kira jam 3.30 petang ketika mangsa yang berusia 13 tahun itu sedang menunggang basikal bersama rakannya. Ketua Polis Daerah Kelang Utara ACP Vijaya Rao berkata, mangsa yang dari Jalan Durian menghala ke Meru menunggang basikal keluar dari simpang tersebut menuju ke Jalan Persiaran Hamzah Alang. Sementara lori yang dipandu lelaki datang dari arah kapal tidak sempat mengelak lalu melanggar mangsa. Mangsa yang berasal dari Jalan Nenas mengalami kecederaan parah di kepala sebelum disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Mayat mangsa telah dibawa ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang bagi proses bedah siasat. Polis masih meneruskan siasatan mengenai kejadian itu dan pemandu lori terlibat telah dipanggil dan selesai dirakam keterangannya. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Pemandu Proton Wira Erobek yang terlibat dalam kejadian langgar lari hingga mengorbankan nyawa seorang pegawai Jabatan Imigresen dan mencederakan seorang lagi individu mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Sungai Petani hari ini. Tertuduh Nurholis 27 tahun yang juga warga Indonesia membuat pengakuan itu sejurus pertuduhan dikemukakan terhadapnya. Mengikut pertuduhan, Nurholis didakwa memandu kenderaan dalam keadaan berbahaya hingga menyebabkan kematian Muhammad Nizam Syamsuddin, 46 tahun, timbalan pengarah imigresen Sungai Bakap. Kesalahan itu didakwa dilakukannya di kilometer 83.4, Leburaya Utara Selatan, arah utara, pada pukul 9.30 pagi 4 September 2022. Tuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 4.1 Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987 yang membawa hukuman penjara tidak kurang dari 5 tahun dan tidak lebih 10 tahun dan denda minimum sebanyak RM20,000 dan maksimum sebanyak RM50,000. Pendakwaan kes dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya S. Priya manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM5,000 dengan dua orang penjamin sementara pasport tertuduh ditahan mahkamah menetapkan 28 September depan sebagai tarikh serahan dokumen. Dalam kejadian ahad lalu, Timbalan Pengarah Imigresen Muhammad Nizam Samsudin maut di tempat kejadian selepas motosikal ditungganginya dirempuh dari belakang oleh kereta dipandu suspek. Kejadian itu turut mengakibatkan Timbalan Penolong Pengarah Kanan Imigresen Zaili Nizam Muhammad, 43 tahun, patah kaki kanan kerana terlanggar motosikal rakannya yang jatuh di lorong kecemasan ketika kejadian kedua-dua pegawai yang bertugas di depot imigresen sementara Sungai Bakat Pulau Pinang itu dalam perjalanan ke gurun. Sebaik melanggar bangsa, suspek bertindak melarikan diri dan hanya menyerah diri di Pejabat Bahagian Sasatan Bunga Kuasaan Trafik Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Muda pada pukul 6.30 keesokan harinya. Kerajaan bertindak jika harga sayur meningkat Alhamdulillah bertemu kembali. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan Mafi akan melakukan langkah intervensi sekiranya perlu bagi menstabilkan harga sayuran jika berlaku kenaikan harga ketara pada makanan tersebut. Menterinya Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata, setakat ini harga sayur dalam negara berada pada tahap stabil dan terkawal meskipun terdapat dakwaan berlaku kenaikan harga sayur sebanyak 10% sesulan kekurangan bekalan makanan itu. Menurut Datuk Seri Dr. Ronald, kerajaan sebelum ini telah melaksanakan langkah intervensi bagi menstabilkan harga ayam dan telur dan sekiranya perlu, langkah sama akan digunakan bagi menyelesaikan masalah peningkatan harga sayur di dalam negara. Beliau berkata pihaknya sentiasa memantau dari segi begalan dan harga bekalan makanan negara susulan berlaku peningkatan kos di peringkat global. Dua tahun yang lalu kita berhadapan dengan turun naik harga bekalan makanan Uh, kenaikan adalah disebabkan oleh kos uh, uh, input yang uh, subjected tertarik kepada kos uh, perubahan kos yang berlaku di luar negara yang di luar kawalan uh, negara kita. Jadi uh, walaupun bagaimanapun, uh, saya lihat bahawa naik harga makanan-makanan adalah pada tahap yang uh, stabil dan uh, masih dalam kawalan. Menurutnya kerajaan melalui MAFI dan Kepiden HEP sentiasa memantau dari segi bekalan dan harga bekalan makanan dan akan mengolah intervensi bagi memastikan harga tidak membebankan pengguna walaupun ia tertakluk kepada kenaikan kos import dari luar negara. Datuk Seri Dr. Ronald berkata demikian kepada media sejurus merasmikan Majlis Mesyuarat Agong Tahunan Pertubuhan Peladang Negeri Pulau Pinang kali ke-48 di Pining Golf Resort Bertam, Pulau Pinang hari ini. Beliau diminta mengulas mengenai dakwaan terdapat kenaikan harga sayuran sebanyak 10% sesulan kekurangan bekalan makanan tersebut media sebelum ini melaporkan ketidaktentuan cuaca yang ketara menyebabkan pendapatan kebanyakan pekebun di Cameron Highlands berusut 30 hingga 40 peratus susulan kekurangan bekalan sayur. Majlis Agama Islam Negeri Sembilan Mains komited menyediakan pengurusan yang cekap, sistematik serta menepati hukum syarak dalam menguruskan hal berkaitan wakaf dan pengurusan harta orang Islam sehingga kini Mains melalui bahagian mal Jabatan Wakaf Negeri itu telah menerima 77 permohonan hibah dan 21 permohonan berkaitan wasiat. Menurut setiausaha Ma'ins Zainal Said, pihaknya telah menerima pelbagai isu dan perbalahan di antara ahli waris yang berpunca daripada perebutan harta pusaka Isu tersebut kemudiannya dapat diselesaikan melalui bantuan runding cara yang dijalankan bahagian Mal Ma'in. Kita menjelaskan perkhidmatan dan kita ada pegawai-pegawai khusus yang cekap dan terlatih dengan caj perkhidmatan yang paling rendah. Lah, eh. Kalau hibah pengurusan dokumen hibah atau wasiat, kita hanya caj dalam RM300 eh, saja untuk satu harta dan manakala untuk khidmat nasihat uh, faraid ni buat masa ni kita bagi secara percuma Zainal berkata demikian selepas majlis pelancaran Bulan Mal peringkat negeri 9 2022 oleh timbalan pengerusi MAINS Jenderal Besar Tan Sri Muhammad Shahrom Datuk Nordin di Seremban Siri Jelajah Ceramah tujuh siri yang dianjurkan MAINS akan menjelajah ke beberapa daerah negeri antaranya Seremban Tampin Kuala Pilah Port Dickson dan Jelebu bagi memberi pendedahan kepada orang ramai berkenaan kepentingan pengurusan harta dengan sistematik. Sementara itu, pendakwah yang juga Duta Wakaf Negeri Sembilan, Don Daniel Don Biajid, turut menyarankan umat Islam di negeri itu untuk meletakkan kepercayaan kepada bahagian Malmains bagi pengurusan harta. Adapun secara khusus, kaunter-kaunter di uh, Majlis Agama Islam Negeri Sembilan dibuka di setiap cawangan Semuanya boleh tanya soalan ni. Ha, sebab nak mengenali, nak identify dia. Contohnya, harta tidak patuh syariah. Apa syarat dia? Harta luqatah. Apa perkara dia? Ha, dia adakah benda yang kita jumpa semua ke? Macam mana Berapa lama dia punya benda? Apa yang nak kena bagi? Wallahualam benda tu panjang. MAINS berperanan sebagai pentadbir atau pemegang amanah bagi harta umat Islam melalui penyediaan dokumentasi hibah, infak, dokumentasi wasiat, runding cara faraid, penyaluran wang tidak patuh syariah dan penyerahan harta lukata. Perkhidmatan yang disediakan itu adalah bagi memastikan pengagihan wang dan harta tersebut mengikut hukum syarak. Kumpulan rentas parti Parlimen Malaysia KRPPM, Integriti, Governance dan Anti Rasuah akan memastikan perubahan sistematik dan legislatif bagi mempertingkatkan integriti, tadbir urus serta pencegahan rasuah di Malaysia. Pengurusnya Datuk Cik Abdullah Matnawi berkata ia melalui gabungan kolektif ahli-ahli parlimen, senator, masyarakat sivil dan pakar-pakar dalam bidang berkaitan. Memetik laporan Sinar Harian, Datuk Cik Abdullah berkata, KRPPM menyasarkan kebebasan institusi kehakiman Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dan memisahkan peranan peguam negara daripada peranan pendakwa raya turut menjadi tumpuan penambahbaikan Akta Pelindungan Pemberi Maklumat 2010. Selain itu, KRPPM turut mencadangkan penubuhan jawatan kuasa pilihan tetap Dewan Rakyat bagi SPRM dan SPR. Selain Cik Abdullah, KRPPM turut dianggotai oleh Hannah Yoh sebagai timbalan pengerusi, Fuzia Saleh, Setiausaha dan Datuk Amiruddin Hamzah sebagai bendahari. Yayasan Wakaf Malaysia YWM memperuntukkan RM35,000 kepada Persatuan Orang-orang Cacat Penglihatan Islam Pertis bagi tujuan membeli mesin pencetak Braille yang digunakan untuk mencetak Al-Quran Braille. Sumbangan itu bagi membolehkan lebih ramai golongan cacat penglihatan mampu mendapatkan Al-Quran Braille berkenaan. Menurut timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Wakaf Malaysia Abdul Halim Mat Usop, Daripada jumlah peruntukan yang dikeluarkan sebanyak RM42,000, RM35,000 diberikan untuk membeli mesin pencetak brail manakala RM7,000 lagi adalah sumbangan dalam bentuk pek makanan di bawah peruntukan dana perlu YWM. Ada yang baik adalah untuk Yasa Wakaf turut bersama dengan satu orang, orang buta Malaysia ini untuk membantu mereka mencetak sebab dimaklumkan kapasiti pencetak sedia ada itu tidak dapat memenuhi permintaan semasa. Jadi kita menggunakan ada sedikit dana daripada dana wakaf yang kita, kita boleh sumbangkan untuk untuk persatuan orang, orang buta Malaysia ini. OKU penglihatan kita ini mendapat akses kepada Al-Quran Braille dengan lebih-lebih cepatlah. Eh, berbanding sebelum ini mungkin ada kekangan dari segi apa namanya kapasiti pencetakan itu, jadi dengan harapan kita dengan sumbangan kita ini, kita ini dapat meningkatkan uh, kapasiti pencetakan tu dan seterusnya dapat menyampaikan al-Quran uh, braille kepada lebih ramai uh, okey penglihatan di negara kita insyaallah. Okey. Sementara itu yang dipertua Persatuan Orang-orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia Pertis Muhammad Faizal Cik Yusof, meluahkan rasa syukur kerana Yayasan Wakaf Malaysia terus bersama Pertis untuk mencetak lebih banyak al-Quran braille dan dalam pada masa sama membantu mereka sebagai pengedar tunggal Al-Quran Braille di Malaysia. Pertis juga mendapat permintaan dari negara luar termasuk India, United Kingdom, Thailand dan Filipina. Sebenarnya isu ataupun keperluan OKU penglihatan ni dia bukan berkisar kepada kebajikan semata-mata, kata pemberian sumbangan semata-mata tapi dia lebih kepada pembinaan sahsiah diri. Jadi dengan penyertaan pelbagai agensi terutama di bawah portfolio agama seperti Yayasan Wakaf hari ini, dia satu petunjuk bahawa itulah keiltizaman, itulah kesempurnaan Islam dalam menyantuni keperluan dan mendaya upayakan OKU penglihatan itu sendiri. Tambahnya dalam sehari mereka mampu menyiapkan dua set Al-Quran Braille bagi memenuhi permintaan dalam dan luar negara turut hadir setiausaha politik pejabat menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Wan Rohimi Wan Daud yang mewakili menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Idris Ahmad untuk menyampaikan sumbangan berkenaan. Rehan Global Food Sdn Berhad merancang untuk memperkembangkan lagi perniagaan rempah dan pes makanan dengan memperkenalkan produk keluaran syarikat itu ke peringkat antarabangsa atas usaha berkenaan. Syarikat itu memetrai memorandum persefahaman MOU dengan syarikat dari Ghana bagi memasuki pasaran negara Afrika Barat berkenaan. Pengarah Urusan Rehan Global Food Sunan Berhad, Miza Omar berkata, produk pes masakan keluarannya itu sudah bertapak di dalam pasaran sejak 1987 dan kini beliau menyambung warisan masakan tradisional yang telah diusahakan dari tiga generasi bermula nenek, ibu dan beliau sendiri. Jelasnya MOU ini membuktikan sajian warisan Melayu tradisional seperti masakan lemak cili api, pes rendang rembau, pes kari dan rempah goreng serbaguna memiliki potensi luas untuk ...untuk dibawa ke peringkat antarabangsa... ...dan kini mendapat permintaan tinggi di Ghana... ...yang paling mendapat perhatian... ...pes masakan lemak cili api, kari, rendang... ...dan rempah goreng serbaguna. Kami nampak ada potensi yang luas... ...untuk uh, syarikat Rehal untuk uh, memasakkan lagi... ...produk kami di Ghana. Uh, sebab apa yang, research yang kami lakukan... ...mereka uh, amat menyukai cita rasa Malaysia. Uh, selain pada itu... Uh, dia punya iklim pun lebih kurang dengan Malaysia punya iklim juga. So produk apa yang ada, raw material yang ada lebih kurang juga seperti di Malaysia. So kami rasa potensi potensi itu amat luas sekali lah untuk syarikat Rehan berada di sana. Selain menumpukan pasaran antarabangsa, PES yang mula dikomersialkan secara meluas di pasaran pada 2018 itu sememangnya telah mendapat sambutan di dalam negara. Sehingga kini PES keluaran Rehan sudah berada di 60 outlet pasaraya dan hypermarket seperti Ion Sogo, Lulu Setia Alam yang kebanyakannya di Lembah Kelang dan beberapa negeri lain antaranya di kawasan Pantai Timur dan Johor. Selain itu, rempah dan pes masakan rehan juga boleh didapati secara dalam talian seperti Shopee, Lazada dan Agrobazar. Miza dalam pada itu berharap selepas produknya itu diekspor ke Ghana, pes masakannya itu akan terus mendapat permintaan tinggi daripada negara lain. Beliau berkata pihaknya sentiasa menggembling usaha bagi memastikan syarikat rehan bertambah maju dan berdaya saing dalam pasaran di pelbagai peringkat, bukan sahaja pasaran tempatan, malah peringkat global. Selepas ni gempa Sichuan korban meningkat. Alhamdulillah masih bersama berita Al Hijrah kita ke perkembangan luar negara. Pasukan penyelamat berdepan situasi sukar dalam usaha mencari dan menyelamat mangsa gempa bumi di Sichuan susulan hujan lebat yang melanda wilayah itu. Ketika ini angka korban meningkat kepada 82 orang manakala sekurang-kurangnya 35 mangsa dilaporkan masih hilang. Hujan lebat dijangka berterusan sehingga esok dengan kawasan pergunungan di Sichuan diancam tanah runtuh. Susulan amaran itu lebih 20,000 orang dipindahkan manakala usaha mengesan mangsa masih giat dijalankan termasuk di kawasan pedalaman. Ekoran hubungan yang terputus, pasukan penyelamat menggunakan drone, satelit dan helikopter untuk mengesan individu yang terselamat. Gempa bumi berukuran 6.8 magnitude pada Isnin lalu meranapkan bangunan, tapak bersejarah, jalan raya, kemudahan air dan stesen jana kuasa hidro serta menjejaskan bekalan elektrik dan telekomunikasi. Sementara itu gempa sesulan turut menggegarkan banyak kawasan di sekitar daerah Luding. Akibat gempa itu gegaran bangunan dapat dirasai hingga ke ibu kota wilayah Chengdu yang mempunyai 21 juta penduduk yang kini berada di bawah perintah berkurung berikutan sekatan ketat COVID-19. Negara-negara Teluk mendesak Netflix menyingkirkan kandungan yang dianggap melanggar prinsip Islam dan nilai murni masyarakat dalam semua filem yang disiarkan menerusi perkhidmatan laman penstriman itu. Kandungan tersebut perlu disekat termasuk membabitkan filem kanak-kanak yang ditayangkan baru-baru ini kerana didapati melanggar peraturan. Amaran itu dibuat oleh Badan Pemantau Media Majlis Kerjasama Teluk dan Arab Saudi namun mereka tidak memperincikan sebarang butiran lanjut. Namun saluran televisyen kerajaan Arab Saudi memaparkan beberapa rakaman yang kabur dari rancangan animasi Jurassic World Camp Cretaceous. Rakaman itu antara lain menunjukkan adegan dua remaja perempuan mengaku saling mencintai dan berciuman. Menurut kenyataan itu, pihak berkuasa akan melakukan pemantauan terhadap pematuhan arahan tersebut. Malah pihak tersebut memberi amaran sekiranya kandungan yang melanggar prinsip dan nilai itu masih ditayangkan, maka tindakan undang-undang akan diambil. Di India, seorang wanita di negeri Madhya Pradesh mengalami kecederaan serius selepas bertarung dengan seekor harimau ketika mahu menyelamatkan bayinya yang berusia 15 bulan. Mangsa Archana Chaudhry bergelut dengan sang belang menggunakan tangan kosong selama beberapa minit sebelum penduduk kampung mendengar jeritannya meminta pertolongan dan mula campur tangan. Kedua-dua ibu dan anak itu kini sedang menerima rawatan di hospital. Serangan tersebut berlaku pada ahad lalu ketika Archana dan anak kecilnya sedang bermain di sebuah padang. Harimau itu telah membenamkan giginya ke dalam kepala bayi tersebut dan cuba menarik kanak-kanak itu apabila ibunya mula melawan haiwan tersebut. Juritan si ibu meminta tolong menarik penduduk kampung dari kawasan berhampiran yang datang membawa kayu dan menghalau harimau kembali ke dalam hutan. Arcana dilaporkan mengalami kecederaan di bahagian paru-paru dan luka-luka di badan manakala anak lelakinya luka pada kepala. Luka pada badan kanak-kanak itu tidak serius namun kecederaan lebih serius dikesan pada ibunya. Namun kedua-dua mangsa sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU dan telah diberi suntikan anjing gila. Baik dengan itu sekian berita Al-Hijrah. Jangan lupa ikuti kami di platform media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok dan layari alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan dan eksklusif. Saya Nazira Syaringat. Assalamualaikum dan selamat malam.